You're not expected to return. Why we return? Aku kena nerf, mat. Aku jadi square. Kenapa suara ni jangan slow sangat? Oi, apa sih serik ada sebelah tu? Tengok sekejap. Muka aku. Oh. I don't want to be here. Sekejap. Asal senyap sangat ni. Oh, lupa aku tutup volume. Tutup volume, bye. Tolong! Telah ada hantu masuk dalam loka. Bunyi dia bukan kecil, mat. Kita lawan dengan Mega Rodon ke? Boleh masuk? Torchlight! Hello! Astaghfirullahalazim. Wuih, dia tu. Oh. Aku dah pergi. Api dah kena. Tak pun. Dia scare aku. Tak pun seorang, seorang kereta dah hak. Kau macam ni? Kau memang nyawa sepuluh sikit. Okey dah. Macam nak lawan? Tak, aku tarik macam Niza kata je, tarik mouse. Babi nyawa aku 69, bodoh. Nyawa aku 55. Takkan. Okey. Aku reform dah, aku dah mati. Masa buka dia hilang? Nama it just spooky. Oh my god. Ni saya kena lempang tadi. Bodoh. Adam, we need your torchlight. Jam trash benda tu kelak kau sembunyi. Jauh. Mana korang? Jangan tinggal aku seorang. Eh. Mana korang? Oh, sini. Kena sebelah kau je. Tengok bawah. Tak nak. Cici, okay. Aku tak masuk loker lagi. Okay, Adam. Aku masuk terowong. Oh, function ke? Function, damn. Jadi. Lampu. Memang kontol. Kalau aku pergi, aku mati. Pergi. Jom, buka. Oh, aku keluar. Ya betul. Babi sel bapaknya kali dia. Aduh. Oh shit. Aduh. Kau orang mati ke? Tak, sakit je. Oh, ada mati ke? Kimak lah sial. Ada lagi kat situ. Ada lagi. Jap, maybe kena tai pandang dia. Aku try. Ah, situ. Yeah. What the fuck is that? Bunyi apa tu? Why is it? Bapak kuat sel nyai. Ini kalau terkelip ni memang bodoh tu kan. Siapa dah buka. Oh shit. Okay. Jangan masuk situ. Jangan masuk situ. Bukan masuk dah pun. Weh. Arun lah kat luar aku punya ni. Weh. Dia tak balik. Weh. Jangan masuk. Weh. Bodoh. Weh. Tolong aku. Aku dah nampak tapi aku senyap lah. Sekejap, cek pintu ni ada tak cakaran ke? Tak ada. Anak babi. Mati! Eh, jangan pijak elektrik tu. Bodoh! Ya Allah, tolong aku ke. Tunduk! Eh, pantat. Terkejut aku. Kenapa tak nampak apa-apa ni? Ya, gelap. Eh, bodoh! Yeah. Oh. Eh bodoh, ada orang bodoh. Dekat belakang loker tu bodoh, tolong aku bodoh. Ya ke? Tu warna purple lah. Warna biru. Dekat depan loker. Tengah. Ni bodoh depan ni ada bodoh. Lari. Okay, lari. Eh, turun mana ke? Tu, dia kejar kita. Nampak ni. Tu, warna purple tu. Hitam purple. Mana purple tu Nizam bongok. Oh ya ke? Bodoh. Dah. Shit. Better hope you boleh. Oh, okay. Oh, chill, bro. Bodoh lah Nizam ni. Pakai skin lain, bodoh. Eh, lepak dulu. Tunggu dia dah. Lagi Nizam, lagi. Lagi.
Eh. Okay, ada dua pintu. Ada dua pintu. Okey, jom. Azal, Azal. Dia meletup dia. Ada benda pintu dia. Weh, babi. Eh, babi. Aki. Eh. Oh. Oh, jom, jom. Abis, abis siapa nak? Tak ada, dia berkelip-kelip. Ada kereta api lalu lagi. Kereta api lalu bawah. Haa, bawah. Hello, dude. Akulah hantu tu. Bodoh, bodoh lah. Tukar bodoh skin kau. Eh, eh, eh. Ada yang kat belakang tu? Betul tu dah drop. Have you, have you. Wait for me. Suck my soul out of me, bitch. Chill lah, ada, ada lagi flashlight. Oh fuck, oh fuck. Aku nak tu, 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 babi. Oh, tak okay, ada masuk. Nice. Masjid tang. What the fuck is this machine gun? Di sini. Oh, aku dah low. Eh, okay, babi. Ada vent, ada vent. Masuk, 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 masuk. Cuma ben, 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 ben. Okay, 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 get it. Oh, reloaded. Okay, let's go. Ada mana kau? Let's go. Let's go. Alright, let's go. Jom, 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 jom. Eh, motherfucker, ada tiga pintu, sial. Eh, ada keycard. Shit, machine gun. MGK, MGK, MGK. Bagi Adam pakai MGK lah. Eh, jap, jap. Sabar, bodoh. Oh, mana pintu? Sana? Cuba. Masuk, masuk. Kau tak Mizan dah menjerit dah. Ay, tolong! Eh, hey, men don't scream lah. Aku buka pintu, so dia akan hilang. Tak apa, so okay, dah, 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 dah. Ya Allah. Mouse I tiba-tiba mati. Aku bodoh. Tak masan. Takut dia kau, ni, ni. Dia lalu, kau keluar sekejap, lepas tu kau masuk balik. Majid Jami. Bawah. Mana dia? Oh, gila. Betul dia. Oh, hebat lah dia. Duduk diam, baby. Oh, immune. Oi. Haa, straight ni. Oi, sotong dulu, sotong dulu. Haa, ada dua octopus. Wow, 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 octopus. Sotong dua dengan benda hijau bodoh ni. Ah, ah. Miru seorang je ke? Wih, gun! Machine gun! Machine gun! Machine gun! What up? Sekejap. Okay, 3, 2, 1. Lari! Go, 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 go. Lembab babi Miru. Oh, kikat! Kejari kikat! Wih, eh? Lah. Oh. Oh. Ah, okay. Gang. Level 39. Let's go. Let's go. Let's go. Masuk kena tampar dengan yeah, sotong. Ush, besar pintu ni. Oh. Gulak Mirul. Wah, I don't like this. Lalu? Baby, bukan. Dia buka sendiri, Mat. Eh, mana? Ya ke? Dia suka masuk. Ui, punya apa tu? Oh, ada satu, dua. Ada dua sotong. Belah kanan kau. Macam mana kau nampak anak babi? Ah, Nisa, monitor dia hack. Bukan. You know what? Mampus lah aku. Dia ada sebab ni. Semua benda dalam dunia ni jadi sebab ada sebab. Mana tu? Tengok nombor tu kalau dia dia macam pecikan elektrik tu. Bukan lah tu. Kena, kena, kena.